Ahli Dewan Negara Perak Muhammad Anwar Zaini memohon maaf kepada Bersatu Perak atas dakwaannya bahawa ADUN parti itu merebut jawatan Menteri Besar dengan PAS serta mahu keluar daripada Perikatan Nasional. Beliau mengakui menulis perkara tidak sahih dalam kumpulan WhatsApp mengenai perkara itu yang kemudian menjadi tular. Terdahulu, Datuk Zainul Fazi menafikan mana-mana ADUN Bersatu mengeluarkan kenyataan seperti didakwa. Kenyataan yang menjadi tular itu menjatuhkan kredibiliti partinya, kata Setiausaha Bersatu Perak itu. Dalam mesej WhatsApp yang tular itu, Anwar dikatakan mendakwa PN di Perak berebut sesama sendiri jawatan Menteri Besar, sedangkan Sultan Nazrin Shah mahukan kerajaan Perak ditubuhkan segera sebelum tibanya musim banjir.